Shalom anak-anak Raja Wali, halo, hai, dimanapun kita berada, saya berharap kita tetap bersyukur dan sukacita, walaupun kita waktu ini kita masih di rumah, dan saya sangat gembira karena kita sudah ini yang kelima kali kebaktian online service yang sudah kita buat. Terima kasih kepada tim IT, Pastor Kevin yang bersama dengan kita, dan pemain muzik kita Musa dan Roy, dan tidak juga lupa dengan kita yang di luar sana yang tetap setia menyokong pelayanan Raja Wali dari belakang. Saya percaya kita sangat rindu untuk datang ke gereja, tapi ini tidak untuk menghalang kita untuk datang berkumpul bersama. Kita tetap duduk di rumah, stay at home, sehingga kita dapat berjumpa di masa yang akan datang. Ngam tak, Ivy? Seperti kita pun, kami sebagai pemimpin Raja Wali pun sangat merindu untuk berjumpa dengan anak-anak Raja Wali, kita semua yang di luar sana. Tetap bersama dengan pelayanan Raja Wali dalam online service. Sebelum kita mulai, saya ingin bawa kita dalam doa pembukaan, dan saya akan membawa kita dalam praise and worship sebelum kita mendengar firman Tuhan yang akan disampaikan oleh seorang hamba Tuhan, Pastor John Chi. Pastor John Chi adalah seorang youth pastor di Lutong Baru. Walaupun kita tidak pernah jumpa dia, tahun ini Pastor John Chi mulai bersama dengan gereja MEC, dan saya harap kita pasti diberkati melalui firman Tuhan yang disampaikan oleh Pastor John Chi. Walaupun Pastor John Chi selama ini dia tahu cakap bahasa Inggeris saja, tapi tidak apa. Anak Raja Wali pun mau belajar untuk mendengar perkongsian daripada hamba-hamba Tuhan yang ada di dalam gereja kita. Mari kita berdoa, dan saya akan pimpin kita dalam doa. Tuhan Bapa kami yang di surga, Tuhan terima kasih atas masa dan tempat. Kami bersyukur kerana kami dapat berkumpul sekali lagi di dalam acara online service pelayanan Raja Wali ini, Tuhan Yesus. Tuhan, pada hari ini juga kami bersyukur juga kami tidak lupa anak-anak yang di luar sana yang masih bekerja ataupun yang sudah rehat waktu ini, Tuhan Yesus. Tuhan, kami rindu untuk bersama berkumpul bersama di dalam rumah-Mu ini, Tuhan Yesus. Tuhan, walaupun keadaan MCO sekarang ini tidak juga dapat menghalang kami untuk terus berhenti untuk mencari Engkau, Tuhan Yesus. Tapi kami percaya hati kami tetap rindu untuk mendengar firman-Mu, rindu untuk mencari Engkau, Tuhan Yesus. Tuhan, biarlah Engkau terus memakai setiap anak-anak Raja Wali yang di dalam Bandaraya Miri ini, supaya kami dapat terus kuat di dalam Engkau, dan terus kuat, terus maju di dalam mencari wajah-Mu, Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus, ini adalah doa kami, dan kami doakan juga untuk pastor yang akan membawa firman Tuhan. Biarlah Engkau urapi dia, pakai dia, supaya firman-Mu dapat kami terima, dan bukalah setiap hati kami untuk mendengar firman-Mu ini, Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus, ini adalah doa kami, dan kita anak-anak Raja Wali yang percaya, katakan amin. Shalom anak-anak Raja Wali, mari kita berdiri dimanapun kita berada. Kita naikkan satu pujian, ada satu sobatku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku di waktu aku susah, di waktu aku susah, waktuku sendirian. Dia selalu menemani diriku. Ada satu sobatku, ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku di waktu aku susah, di waktu aku susah,
waktuku sendirian. Dia selalu menemani diriku. Namanya siapa? Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, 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 oh. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Ada satu sobatku. Ada satu sobatku yang setia. Tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, di waktu aku susah, waktuku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya siapa? Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, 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 oh. Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Mari kita persiapkan diri kita dan hati kita. Kita naikkan penyembahan yang berkata, dengan apa akan ku balas. Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia, kasih-Mu besar Tuhan. Kau pulihkan hidupku. Kaulah harapanku, Kaulah harapanku. Hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Kau selamatkan hidupku. Dengan apa akan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus. Ku bersyukur padamu. Dengan apa akan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus. Ku bersyukur padamu selamanya. Oh, selamanya. Oh, Kau Allah yang setia, Bapa yang kasih-Mu besar Tuhan. Kau pulihkan hidupku. Dengan apa akan ku
padamu selamanya. Oh, selamanya. Mari kita naik dengan hati yang suara kedengaran. Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia, kasih-Mu besar Tuhan. Kau pulihkan hidupku, Kau Allah, Kaulah harapanku. Hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur padamu. Dengan apa balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur padamu selamanya. Oh, selamanya. Oh, selamanya. Terima kasih Tuhan, terima kasih atas pujian dan penyembahan hati kami kepada Engkau pada malam hari ini, Tuhan Yesus. Biarlah kami dapat buka hati kami untuk mendengar firman-Mu. Biarlah firman-Mu yang akan kami dengar daripada hamba-Mu, Tuhan. Biarlah kami dapat terimanya dengan rendah hati, Tuhan Yesus. Biarlah kami dapat saling mendorong di antara satu sama lain, Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus. Terima kasih atas semua pimpinan Tuhan dalam hidup ini. Amin. Hai, selamat petang anak-anak Tuhan di Raja Wali. Saya Pastor John Chi dan sekarang saya sudah melayani di Gereja BM Luton Baru, Inggris untuk 1 tahun. Dan saya rasa amat gembira sebab ada peluang ini untuk berkongsi sedikit dari firman Tuhan. Bahasa Malaysia saya tidak berapa bagus, tetapi saya berdoa agar kamu akan digalakkan. Nah, malam ini, tajuk message saya untuk khotbah, untuk message malam ini ialah biar Tuhan menjadi Tuhan. Biar Tuhan menjadi Tuhan. Let God be God. So, mari kita rujuk ke 1 Samuel bab 5. 1 Samuel bab 5. Sudah orang Filistin merampas tabut Allah, maka mereka membawanya dari Ebenezer ke Asdod. Orang Filistin mengambil tabut Allah itu, dibawanya masuk ke kuil dagung dan diletakkannya di sisi dagung. Ketika orang-orang Asdod bangun pagi-pagi pada keesokan harinya, tampaklah dagung terjatuh dengan mukanya ke tanah di hadapan tabut Tuhan. Lalu mereka mengambil dagung itu dan mengembalikannya ke tempatnya. Tetapi ketika keesokan harinya mereka
mereka bangun pagi-pagi, tampaklah Dagon terjatuh dengan mukanya ke tanah di hadapan tabut Tuhan. Tetapi kepala Dagon dan kedua belah tangannya terpenggal dan terpelanting di ambang pintu. Hanya badan Dagon itu yang masih tinggal. Itulah sebabnya para iman Dagon dan semua orang yang masuk ke dalam kuil Dagon tidak menginjak ambang pintu rumah Dagon yang di Asdod sampai hari ini. Tangan Tuhan menekan orang-orang Asdod itu dengan berat dan ia membingungkan mereka. Ia mengajar mereka dengan borok-borok, baik Asdod maupun daerahnya. Ketika dilihat orang-orang Asdod bahwa demikian, hanya berkatalah mereka, tabut Allah Israel tidak boleh tinggal pada kita sebab tangannya keras melawan kita dan melawan Dagon Allah kita. Sebab itu mereka memanggil berkumpul kepadanya semua raja kota orang Filistin dan berkata, apakah yang akan kita lakukan dengan tabut Allah Israel itu? Lalu kata mereka, tabut Allah Israel harus dipindahkan ke Gad. Jadi mereka memindahkan tabut Allah Israel itu ke sana. Tetapi setelah mereka memindahkannya, maka tangan Tuhan mendatangkan kegemparan yang sangat besar atas kota itu. Ia mengajar orang-orang kota itu, anak-anak dan orang dewasa, sehingga timbul borok-borok pada mereka. Lalu mereka mengantarkan tabut Allah itu ke Ekron. Tetapi sesampai tabut Allah itu di Ekron, berteriaklah orang Ekron itu demikian, mereka memindahkan tabut Allah Israel itu kepada kita untuk mematikan kita dan bangsa kita. Sebab itu mereka memanggil berkumpul semua raja kota orang Filistin itu dan berkata, antarkanlah tabut Allah Israel itu, biarlah itu kembali ke tempatnya, supaya jangan dimatikannya kita dan bangsa kita. Sebab di seluruh kota itu ada kegemparan maut. Tangan Allah menekan orang-orang di sana dengan sangat berat. Orang-orang yang tidak mati diajar dengan borok-borok, sehingga teriakan kota itu naik ke langit. Nah, minggu lalu kita telah belajar dari 1 Samuel 4. Oleh sebab penderhakaan atau rebelliousness dan kedegilan orang Israel, Tuhan membiarkan orang Filistin mengalahkan tentera-tentera Israel dan tabut Tuhan juga dirampas oleh orang Filistin. Nah, tabut Tuhan melambangkan kehadiran Tuhan. Ia bukan berhala bagi mereka untuk menyembah, tetapi sebagai peringatan, penegasan kepada orang Israel mengenai kehadiran Tuhan. Nah, setelah mengalahkan orang Israel, orang Filistin dengan bangga membawa tabut Tuhan ke Asdod. Asdod ialah satu daripada 5 kota besar mereka. So, dari sudut pandangan manusia, nampaknya Tuhan telah dikalahkan. Tetapi mereka gagal melihat bahawa mereka sebenarnya membawa bencana kepada diri mereka sendiri kerana mereka mencamalkan dan defile nama Tuhan. Dan di dalam 1 Samuel bab 5, kamu nampak perkataan tangan Tuhan diulang 4 kali di ayat 6, 7, 9 dan 11. Dan sebenarnya terdapat lebih kurang 122 rujukan Alkitab mengenai tangan Tuhan, dan kebanyakannya merujuk kepada tangan Tuhan yang terlibat dalam penciptaan dunia. Nah, salah satu ayat dalam Alkitab gemaran, favorite yang saya, yang membicarakan tentang tangan Tuhan adalah di Isaiah bab 49 ayat 16. Dia kata, lihat, saya telah mengukir atau tatu anda di telapak tangan saya. I've engraved you in the palms of my hand. Nah, perkataan mengukir bermaksud bahawa kita adalah anak-anak Tuhan. Tuhan adalah Bapa di syurga kita dan kita sangat berharga dan istimewa bagi Dia. Pemikiran ini harus mendorong kita. Oleh itu, tangan Tuhan adalah simbol kasihnya, penjagaan dan perlindungan Tuhan di dalam hidup kita. Tetapi di 1 Samuel bab 5, tangan Tuhan disebut di sini dalam konteks yang berbeza, terutamanya bagi mereka yang menolak Tuhan. Di Ibrani bab 10 ayat 31, dia kata, maka dahsyatlah jikalau jatuh ke tangan Allah yang hidup itu. It is a horrible, dreadful thing to fall into the hands of a living God. Now, dia menggunakan perkataan dahsyat, sangat menakutkan jika seseorang jatuh ke tangan Tuhan. Ketika seseorang menentang Tuhan, ketika dia mengabaikan suara Tuhan,
ketika dia tidak mematuhi perintah Tuhan, itu seperti jatuh ke tangan Tuhan yang maha suci, yang perkasa, yang benci terhadap dosa dan akan hukum orang-orang yang berdosa. So, oleh itu, kita harus memberi perhatian sepenuhnya terhadap amaran yang dibagi oleh Tuhan di dalam firman-Nya. Nah, poin pertama malam ini ialah tangan Tuhan menekan Dagon itu dengan berat. Tangan Tuhan menekan Dagon itu dengan berat. Nah, Dagon ialah berhala yang disembah oleh orang Filistin. Berhala ini mempunyai kepala manusia tetapi badan dia ikan, macam merman. Mereka percaya bahawa berhala ini akan memberi mereka kekayaan dan kuasa. So, orang Filistin menyembah berhala di kuil mereka. Jadi mereka bawa tabut Tuhan dan meletakkannya di sebelah Dagon, berhala yang mereka sembah. So mereka rasa bahawa Dagon telah mengalahkan Tuhan Israel. Namun mereka tidak tahu bahawa Tuhan yang orang-orang Israel dan Tuhan yang kamu sembah sebenarnya tidak pernah dikalahkan. Dalam ayat 4, ketika orang Filistin bangun pada keesokan harinya, mereka mendapati berhala mereka, iaitu Dagon, jatuh ke tanah dengan kepala dan tangannya patah di hadapan tabut Tuhan. Tuhan adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Dan bagaimana dia dapat dibandingkan dengan berhala yang dibuat daripada kayu atau emas? Dosa-dosa orang Filistin membuat Tuhan marah. Kita mesti memusnahkan semua berhala dalam hidup kita. Dia mahu komitmen kita yang sepenuhnya. Berhala boleh bermaksud apa sahaja yang menggantikan Tuhan dalam kehidupan kita. Yang terutama di dalam hidup kita ialah memuliakan dan meninggikan nama Tuhan. Nah, biasanya bagi kita dari keluarga yang bukan Kristian, kadang-kadang kita juga menyimpan jimat atau charm, dengan kepercayaan bahawa ia akan melindungi kita dan memberi kita kejayaan dalam hidup. Anda perlu menghancurkannya kerana Tuhan itu adalah Tuhan yang kudus. Nah, kadang-kadang orang Kristian rasa kalau mereka memakai loket atau pendant atau necklace, salib, cross, atau menggantung salib untuk decoration, hiasan di bilik, di dalam rumah, di dalam kereta mereka fikir ia akan melindungi mereka. Tetapi kita mesti berhati-hati sebab itu pun boleh menjadi berhala. Sesuatu yang kita bergantung. Salib hanya alat yang digunakan oleh orang Roma. Used by the Romans untuk menyalibkan penjahat-penjahat. Yesus disalibkan di kayu salib. Tetapi dia tidak di kayu salib lagi. Alkitab mengatakan dia mati, dikuburkan dan pada hari ketiga dia bangkit semula dari kubur. Dia hidup semula dan hari ini dia wujud. Iman kita bukan bergantung di kayu salib. Tetapi di Yesus Kristus. Dia yang maha kuasa. Sama dengan tabut Tuhan. Dia hanya melambangkan kehadiran Tuhan. Jangan harapkan kemampuan Tuhan kerana dia adalah Tuhan. Kita mungkin mengalami lockdown, RMCO, tetapi Tuhan tidak. Di dalam Efesus bab 3:20, dia kata bagi Tuhan yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau fikirkan. Nah, poin kedua, tangan Tuhan menekan orang-orang Filistin itu dengan berat. Nah, bukan hanya tangan Tuhan yang berat pada berhala mereka. Tangan Tuhan juga menekan orang-orang Filistin dengan berat. Tuhan menghukum orang-orang Filistin kerana kesombongan, kedegiran mereka. Tangan Tuhan melimpah mereka dengan penyakit yang teruk. Nah, mereka tidak tahu bahawa Tuhan hanya menggunakan orang Filistin untuk menghukum dan mendisiplinkan umat Tuhan Israel. Nah, saya mendapati bahawa Alkitab menerangkan banyak kali dalam Perjanjian Lama bahawa Tuhan selalu memperingatkan umatnya mengenai akibat ketidaktaatan. Tetapi jika mereka tidak mendengarkan, dia membiarkan situasi itu datang untuk mengajar mereka, untuk berdisiplin mereka dengan cara yang sukar. Nah, hukuman dan disiplin Tuhan selalunya mempunyai tujuan bertaubat dan pemulihan.
Dan selalunya kita hanya melihat sebahagian sahaja mengenai rahmat Tuhan. We only see one side of the grace of God. Kita hanya bergantung kepada kasih berkat Tuhan. Tetapi on the other side of the coin is that dia juga Tuhan yang kudus. Dan dia menuntut agar kita berjalan dalam kekudusan. Taat setia kepada dia. 1 Petrus bab 1 ayat 16 dia kata, kuduslah kamu sebab aku kudus. Nah, poin ketiga, tangan Tuhan amat berat. Nah, ini harus memimpin kita untuk menyerahkan diri kita sendiri kepada Tuhan. It should lead us to surrender ourselves totally to God. Di ayat 12, dia kata, orang-orang yang tidak mati dihajar dengan borok-borok sehingga teriakan kota itu naik ke langit. Tangisan kota naik ke syurga. Mereka tidak tahan lagi dengan Tuhan. Kemudian mereka pun kembalikan tabut Tuhan kepada orang Israel. Saudara-saudari, saya percaya salah satu perkara yang Tuhan lakukan semasa COVID-19 adalah membangkitkan orang Kristian kembali kasih mereka semula. Kembali kasih mereka semula kepada Tuhan. To return their first love for God. Kasih ramai anak-anak Tuhan sudah jadi suam-suam kuku, lukewarm, dan tidak diingin atau panas. Jarang kita mempunyai banyak masa seperti sekarang untuk diri sendiri atau bersama keluarga. Saya berdoa dan saya harap anda telah memanfaatkan masa-masa itu untuk merapatkan hubungan anda dengan Tuhan. Dan masa ini juga untuk membangkitkan orang bukan Kristian bahawa mereka perlu mengenal juru selamat yang benar untuk hidup mereka. Mereka perlu Yesus Kristus. Pandemik ini akan membantu kita untuk menyadari bahawa kita harus terus-menerus bertumpu pada Tuhan dan bukan kepada diri kita sendiri, status, kekayaan atau harta benda kita. Nah, Alkitab membicarakan tentang the immutability of God. Immutability of God. Tuhan yang tidak berubah. Iaitu Tuhan tidak berubah pada karakter, tujuan dan janji-janjinya. God is unchanging in His person, purpose and promises. Ini sangat penting kerana jika kita berlabur dalam kebenaran ini, kita tidak kira berapa banyak perubahan yang kita alami dalam hidup, waktu baik ataupun waktu buruk. Kita memiliki keyakinan pada Tuhan yang ada bersama kita dan Dia tidak berubah. Hari ini mungkin COVID-19, tetapi esok mungkin perkara lain. Tak semesti krisis global, tetapi krisis dalam hidup anda seperti sekarang. Mungkin ramai di antara kita kehilangan kerja atau rasa sangat tercabar untuk menghadapi new normal ini. Kalau kita tidak bergantung kepada kesetiaan Tuhan, hidup boleh menjadi sukar dan susah. Kita menggunakan perkataan new normal, normal yang baru. Dan saya percaya itu bukan hanya perubahan tingkah laku, tetapi pergeseran pemikiran, to shift our focus untuk kembali kepada Tuhan. Nah, Tuhan memang dalam misi memulihkan apa yang telah rosak bagi setiap orang, setiap gereja dan setiap komuniti. Terdapat banyak bidang dalam hidup kita yang perlu diperbaiki dan dipulihkan dan menjadi lebih berdisiplin, terutamanya dalam perjalanan dan hubungan kita dengan Tuhan. Semoga hidup kita dibina kembali dengan keinginan untuk mengasihi Tuhan dengan segenap hati, segenap jiwa, akal dan kekuatan kita. Keinginan untuk melayani orang. Tuhan akan memeriksa hati dan motif kita terlebih dahulu sama ada Kristus duduk di tata hidup kita. Tidak ada di antara kita yang sempurna. No one is perfect. Tetapi dia mencari orang yang rendah hati dan ketika dia berbicara di dalam hati kita, kita akan cepat respon, tindas balas dan bertaubat kalau kita berdosa. Semoga hati kita benar-benar terserah kepadanya. Semoga normal baru, new normal anda menjadi normal yang lebih baik dengan Tuhan Yesus Kristus duduk di tata hidup anda. Soalan dan cabarannya ialah
Adakah Anda akan menjalani kehidupan Anda secara berbeza selepas ini? Will you live your life differently? Dalam Amsal 4 ayat 23, dia kata, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, kerana dari situlah terpancar kehidupan. Dan di Efesus bab 5 ayat 15 dan ayat 16, dia kata, sebab itu perhatikanlah baik-baik cara hidupmu. Jangan hidup seperti orang-orang bodoh. Hiduplah seperti orang-orang bijak. Gunakanlah sebaik-baiknya setiap kesempatan yang ada padamu, kerana masa ini adalah masa yang jahat. Perhatikanlah baik-baik cara hidup kamu. Tangan Tuhan adalah tangan yang penuh kasih. Tapi tangan Tuhan juga adalah tangan yang maha suci. And let God be God. Biar Tuhan menjadi Tuhan. Amen. Terima kasih. Tuhan memberkati. Betapa ku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa